Apa pandangan mengenai perkidah? Dia sama soalan. Tiga lain. Malah nak jawab, jawab macam kali ya. Satu pertubuhan Melayu yang elok. Nampak? Yang ada berkait dengan agama dan persilatan. Neh, mempertahankan umat Melayu. Neh, macam ni. Cuma berlaku masalah sebahagian daripada ahli lupa diri, lupa pada asal tujuan ditubuhkan, jadi berkocoh, jadi apa, jadi tak molek. Kena beki jadi molek semula. Faham? Imam baca surah dengan menggerakkan kepala turut-turut, makmum patut ikut ke tidak? Kalau gerak kepala itu tidak dimaaf pada syarak. Baca petihah ni gini. Maliki yaumiddin, itu batal dah lah, tak boleh ikut dah. Tapi kalau maliki yaumiddin, sedikit dimaaf pada syarak. Lepas tu ada imam lain yang kepalanya tidak bergerak-gerak, dia lebih afdal. Faham?